videoku part 2 tadi tepicik. Kamu tuh juga tangan tuh ganala. Kamu tuh malay menuban kita. Maaf tuh nabel itu. Kau lah. Oh, telat. Kali ini. Ala bili baina. Ala bili baina. Part 2. Nak dua apa? Balung. Ada penampakan. Belum. Ay, aku tadi kain deh. Ada penampakan. Itu kah? Apalah. Ada letam. Ada laletam. Ada letam. Wih, itu lalet. Wih, itu lalet ya. Tata. Ay, ini yang layangan nih kalau lo ya. Taka dibisikan itu. Dada ada kita panda deh ya kada. Aku deh buka. Aku kayak ini bang. Agak ke pause Aidan ke pause. Part 2 toh. Part 2. Ya, aku ke pause. Part 2. Aku gendai ke pause. Aku gendai ke puas. Pause. Aku tadi aku part 2 juga. Antai lolet Ay, ikan lagi na Dan. Kenapa? Tuh bawa HP tuh tuh. Nyaman kita tali lilit om. Siapa? Itu siapa?